Perikatan Nasional menjangkakan lebih ramai pemimpin daripada gabungan parti itu akan terpalit dengan pendawaan terpilih, kata Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man. Kenyataan itu menyusul selepas Ketua Penerangan Bersatu Datuk Wan Saiful Wan Jan merangkap Ahli Parlimen Tasik Gerugur dihadapkan ke Mahkamah Sesyen hari ini atas dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah berjumlah RM6.9 juta membabitkan projek Jana Wibawa. Tuan Ibrahim turut mendakwa kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai sesuatu isu yang mendahului jawatankuasa penyiasatan lantas membina satu persepsi negatif kepada PN menjelang pilihan raya negeri. Ya, saya tengok ia lebih bersifat pendawaan terpilih. Ini persiapan untuk PRN. Tentu ada kaitan kenapa kita boleh buat dan sebagainya. Bahkan kes PSC sudah settle semua, sudah bincang satu persatu, tetapi persepsi terus dibina atas benda macam itu. Sepatutnya bila sudah teratur, PSC sendiri pun kita telah tubuhkan. Kita beri manfaat sepatutnya. Kita hargai keputusan PSC. Jadi apabila Perdana Menteri, dia tidak boleh buat spekulasi awal kerana kita telah serahkan kepada jawatankuasa penyiasatan. Bila Perdana Menteri buat persepsi awal, itu yang menimbulkan gelombang yang tidak betul. Kalau ada kes, kita serahkan kepada SPRM, katanya kepada pemberita di lobi parlimen hari ini. Terdahulu pengurus PN yang juga Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mendakwa parti itu menjadi mangsa pendakwaan terpilih selepas Wan Saiful didakwa atas dakwaan rasuah bernilai RM6.9 juta pagi tadi.